Okey, hari ini kita nak tunjuk cara pasang timing chain Toyota Vios 2008. Ini Vios Dugong okey. Ini dia punya, kita tengok dia punya marking belum. Okey. Okey, ini marking untuk cam Okey. Oh, yang marking untuk ni. Ini untuk crankshaft. Kat sini. Okey, ini untuk okey, lepas tu kita ikut dia punya color dekat timing chain lah. Ini ada 3 marking Semua ada pasangan dia. Pasangan masing-masing. Okey, ni color ni tu titik tu. Okey, ni dia punya okey. Ini dia punya timing chain guide Pasang guide sebelah kanan dulu. Okey, lepas tu masuk guide yang sebelah kiri. Okey, yang sebelah kiri ni fungsi dia nak tegangkan timing chain. Okey. So masuk belah ni Ni tensioner. Okey, lepas tu lockkan dia. Lock ada lubang lock kat situ. Okey, kita ikat. Ini enjin kita buat general overhaul. Tukar piston ring, control bearing, main bearing. Okey, sekarang kita double check balik Dia punya okey, cun. Alright. Okey. Kita lepaskan dia punya tensioner. Alright. Okey, lepas tu kita pusing tengok. Ada sangkut tak? Okey. Itu saja. Jadi agak mudah jugalah Vios ni. Taklah susah mana pun.